Okay, Assalamualaikum and hi everyone. So kita berada di uh, chapter 2 SM015. This time kita akan belajar inequalities and the last part is solving rational inequalities. Okay, so untuk summary untuk subtopik 2.2 inequalities kita dah belajar tentang soft linear inequalities x power kita dah belajar solve quadratic inequalities which is x power 2 dan kita dah kenal table of sign sewaktu kita solve soalan quadratic inequalities. Okay, so now kita nak belajar solving rational inequalities. Okay, so kalau masih ingat rational means fraction. Okay, so boleh imagine yang soalan kita selepas ni adalah soalan inequalities tapi berbentuk fraction okay so we have linear we have quadratic and we have rational inequality okay so this time kita deal dengan fraction okay macam biasa kita ada steps dekat sini okay the first one rewrite inequality with zero on the right hand side so kalau masih ingat lebih kurang sama dengan quadratic inequality mesti zero on right hand side okay that one is the first one yang kedua, use only addition or subtraction to get an equivalent inequality okay do not cross multiply variable terms okay dekat sini ada madam highlight jangan okay tak boleh cross multiply variable term maksudnya jangan cross multiply kita punya unknown okay no unknown tak boleh cross multiply. Okey, Madam explain sikit yang ini sebab nanti ramai yang akan buat kesalahan ini. Okey. Apa yang dimasukkan do not cross multiply unknown ini adalah contoh soalan kalau Madam bagi 3 over x is greater than 5x over 3 plus x. Okey, contoh. Kebiasaannya pelajar bila nampak soalan macam ni, dia akan cuba untuk naikkan cross. 3 plus x ke sini so dia akan jadi darab and one more dia akan cross x ke sini jadi darab x ok ini yang dimaksudkan cross multiply unknown ok benda yang kamu cross jadi darab di sini adalah x x ini unknown ok bila kamu cross dia adalah operasi darab Okey dia menjadi darab. Remember sebelum ni kita belajar kalau operasi darab atau bahagi pada inequality kalau nombor itu negatif you must change the inequality sign. But this time x ini operasinya darab. Tetapi adakah kita tahu dia positif atau negatif value? Kita tak tahu sebab dia unknown. So kita unsure, kita tidak pasti kita perlu tukar sign atau tidak. Same goes untuk 3 plus X di sini. Kalau kamu cross ke sini, on left hand side, kita mesti akan jadikan dia darab 3 plus X. So now, kita darab dengan sesuatu nombor yang kita tidak pasti disebabkan we have X here. Okay, X itu unknown. Saya tak tahu ke secara keseluruhan nombor ini positif atau negatif. Saya perlu tukar sign atau tidak. That is the reason kenapa kita tak benarkan kita tak benarkan kamu cross multiply. Okey, tak boleh buat. Kalau ada unknown tak boleh cross multiply unless you punya soalan contoh 3 over 2 greater than 5x over 6 sebagai contoh. Okey, this one masih boleh cross multiply. Kenapa? Kalau you cross 2, dia akan jadi 5x times 2. You tahu 2 adalah positif. Okay, so sign ini akan stay. Oh, you cross 6. Next, you cross 6 ke sini jadi darab 6. You tahu 6 adalah nombor positif. So, you tak perlu tukar inequality sign dia. Akan stay. Okay, tetapi pun sama juga Madam pernah ajar soalan yang macam ni Which Madam kata Don't cross, do not cross Just bring Everything here ke kiri dia akan jadi operasi tolak. Okay, so tolong remember untuk rational inequality perkara paling penting adalah do not cross multiply any unknown. Okay, okay next factorize the numerator and denominator on the left hand side. Okay, sama juga dengan quadratic inequality kita perlu factorize numerator and denominator. Okey, bahagian atas fraction, bahagian bawah fraction mesti dalam bentuk linear factor. Okey. Next kita akan pakai table of sign method. By right, everyone should understand and tahu apa maksud table of sign and then kita akan write final answer using our table of sign. Okey, so more or less the same with quadratic inequalities punya step, tetapi kali ni soalannya berbentuk fraction. So ada sedikit sahaja perbezaan. So let us try to solve example 13. Okay, soalan A. Okay, untuk soalan A ni, okay, kita go through uh, steps step dia one by one. Okay, the first one, kita pastikan rewrite our inequality with zero on right hand side. Okay, so kita punya aim adalah zero on right hand side. Untuk soalan A, already zero on right hand side. So done. Okay. Kedua, use only addition or subtraction to get an equivalent inequality. Do not cross multiply variable. Okay. So, untuk soalan A, kita tidak ada proses cross multiply. Sebab kita dah zero di kanan. Okay. Dan tak memerlukan apa apa-apa cross multiply punya proses. Okay. So, soalan ni dah cantik. Okay. Number three. Okay. Number three. Madam besarkan sikit skrin. Okay, factorize, numerator and denominator. Maksud factorize tu kita kena pastikan dalam bentuk linear factor ya. Linear factor ni adalah the highest power of x di dalam factor kita tu x power 1. Okey, pastikan begitu contoh x plus 3, negative x minus 2 ni semua sudah consider as linear factor sebab kita punya x adalah power 1. So, bila sebut factorize, it means kamu fahamlah dia kena dalam bentuk linear factor. Okey, so kalau kita tengok soalan kita, kita check one by one. Bahagian numerator first, ini sudah bentuk linear factor x plus 1, cuma dia tidak letak bracket untuk kamu. Bahagian denominator also x minus 5. Ini sudah bentuk linear factor. Okay, so to make it clear for you, kamu boleh letak sendiri bracket. Atas sudah bentuk factorized form. Sudah linear factor. Bawah juga sudah linear factor. X power 1. Okay, so step yang ketiga pun kita dah siap sebab soalan sudah dalam bentuk factorized form untuk numerator and denominator on this left hand side. Okey, boleh proceed next step which is kita akan guna table of sign method. Okey, again, sama macam quadratic inequalities. Madam kata kalau kamu sudah factorize, kamu kena take note value of x pada setiap factor. Okey, so kali ni untuk rational inequality, tolong fokus betul-betul madam nak explain. Okey kita akan take note bahagian atas kita ada x equals to negative 1 and bahagian bawah kita ada x equal 5 sebelum ni kamu hanya take note these two numbers untuk kita plot number line untuk rational inequality, after kita dah jot down nilai X yang terlibat untuk kita punya soalan inequality ni, kita akan take note sikit apa bracket sama ada open atau close yang kita akan guna untuk setiap x ini. Okey, so yang ini madam nak kamu fokus, tolong tambah pada step ketiga. Okey, step ketiga ni tulis di nota kamu highlight. Okey. So x from denominator, okey, x yang dari bahagian bawah akan always always open bracket. while x from numerator okey dia akan follow inequality sign okey tolong highlight dan tolong tulis properly di bahagian step number 3 ni supaya kamu sentiasa ingat okey x from dino akan open bracket kalau dari numerator kita akan follow inequality sign. Okey, apa yang ada masukkan di sini adalah Okey, x equals to 5 dia adalah dari bahagian denominator, bahagian bawah fraction kita. Okey. So kalau your x from denominator kita akan sentiasa pakai open bracket. So kamu jot down sikit. Nanti di bahagian jawapan akhir if your x is 5 kita akan pakai open bracket. Okey, apa sahaja nombor daripada bahagian denominator akan pakai open bracket. While apa-apa sahaja nombor x daripada bahagian numerator, bahagian atasnya ni atas kita punya fraction, kalau numerator dia akan follow inequality sign. Okey, maksudnya dia akan follow inequality sign pada step yang kamu dah factorize ni. Okey, so yang sudah kosong, yang sudah factorize, tengok inequality sign dia. Kalau dia less than, contoh ini less than equal. Ada equal, kita tahu kita akan pakai close bracket. Okey, sama seperti inequality, uh, quadratic inequality sebelum ni. Kalau ada equal je, kita akan close. Okey, tetapi kalau tak ada equal, okey, let's say sini tak ada equal, so bahagian atas ni kita akan open. So remember, bahagian denominator bawah kita akan always open. Bahagian atas dia akan follow inequality sign di sini. Okey, kalau ada equal kita akan close, kalau tak ada equal bawah ni kita akan open. Alright. Okey kita dah selesai pada step ketiga which kita sudah factorize numerator and denominator and then kita juga dah tentukan nilai x and kita dah tentukan close atau open bracket based on uh, hint di sini okey and now kita boleh teruskan kepada step yang keempat iaitu kita akan pakai table of sign okey table of sign ni adalah template yang sama seperti template table of sign pada quadratic inequality. Template yang sama dan method yang sama. Okey, so madam akan terus uh, letakkan kita punya table dekat sini. Okey, ini adalah template uh, table of sign kita. Okey, so kita akan fill in table of sign ini sama seperti kita buat pada quadratic inequality. Okey, kita akan mula mengisi pada bahagian first column ini. Kita akan ada test value And then the following next rows Semua kita akan isi dengan kita punya linear factor Okay, so kita ikut urutan lah Yang berada di atas linear factor kita adalah x plus 1 Okay, And then di bawahnya kita ada x minus 5 So kita hanya ada dua linear factor di sini And madam kata row yang terakhir adalah always the combination of all. Kalau kuadratik sebelum ni dia darab. Okey, tapi kalau untuk rasional dia adalah bahagi per. So, kita akan tulislah overall. Okey, gabungan x plus 1 over x minus 5 di ruangan yang terakhir. Okey, dan And then kita akan isi pula fill in number line di sini. Okey, madam harap kamu tak ada masalah dah dengan number line atau siapa yang masih ragu-ragu berapa kolom dia nak buat, you boleh tulis you punya number line dekat atas ni dahulu. Okey, buat dulu number line kita and masukkan nombor yang kita ada which is negative 1 and 5. Okey, here and here. And then kita ada negative infinity on left and infinity on right. Okey, so kalau kita fill in di bahagian table kita ni, kita akan ada Sini negative infinity, negative 1, 5N, infinity. Okay, so Madam akan padam number line sini. Alright, so kita dah siap dengan kita punya number line di bahagian atas table. And now kita akan pilih kita punya test value. Okay, so test value yang berada di antara negative infinity and negative 1. Madam akan pilih negative 2. And then any number between... Negatif 1 and 5, I would choose 0 sebab senang nak kira. And then, any number between 5 and infinity, Madam akan pilih 6. Okay, so now kita fill in setiap satu, substitute nilai X kita ini ke dalam linear factor kita. Okay, so I'm going to quickly done this. Di sini kita akan dapat simbol negatif. Okay, negatif 2 plus 1 is negatif 1 negative 2 minus 5 also negative and 0 this one is plus this one is negative for 6 kita ada plus and plus and then kita akan cari the final sign untuk column yang terakhir sorry row yang terakhir dengan cara kita mendarab setiap satu sign ini okay, so negative times negative kita akan dapat positive positive and negative kita akan dapat negative and last one positive times positive dapat positive ok so kita dah complete kita punya table of sign ok now bahagian row yang terakhir ok the last row adalah jawapan kita tapi which one to use sama macam quadratic inequality kita akan semak bahagian sini ok remember yang sudah kosong yang sudah factorize kita akan tengok dia punya simbol di sini less than or equal zero bermaksud kita nak kawasan yang negatif less than zero so jawapan kita akan berada di kawasan sini okay kita akan pilih yang negatif because of less than zero so kita punya interval jawapan akan berada di atas sini which is from negative one until 5. Okay, so madam tulis seluruh jawapan. Kita ada from negative 1 until 5. Okay, now kita nak letak bracket. Okay, this time lebih mudah sebab bracket kita dah tentukan di bahagian sini. So, you see negative 1 here. Negative 1 mesti close bracket. Okay, so kita akan close. 5 here. So, kita tengok 5. Kita akan open bracket. Okay, so ini adalah jawapan kita. Okay, negative 1 to 5, close and open. So, tulis juga dalam set form. Saya ada gerakkan skrin ke atas. So, untuk set form kita ada curly bracket X double dot. So, we have close untuk negative 1. So, ada equal sign X. And then, untuk 5, kita tak ada equal sign sebab dia open. And then, boleh close kita punya curly bracket. Okay, so this is the answer. Okay, now kita try buat soalan B. Okay, kamu boleh refer step di atas bahagian nota ini. The first one, kita kena pastikan right hand side zero. Okay, untuk soalan ni dan right hand side already zero. Next, kita perlu factorize bahagian left hand side kita. Atas dan bawah. Denominator and numerator. Tetapi kalau kita tengok soalan ni, kita punya numerator already in linear factored form dan bahagian denominator also sudah dalam linear factored form ok so kita tak perlu factorize lagi dah kita hanya tinggal letak bracket saja sendiri untuk pemahaman kita ok now take note nilai x ok so this one x is equals to 4 this one is x equals to negative 3. Cuma perbezaan rational inequality dengan kuadratik adalah Madam minta kamu take note siap-siap bracket bagi setiap X ini. Okay. So tadi Madam dah bagi tips. Kalau bahagian denominator. Kamu isi yang denominator dulu. Kalau bahagian denominator any X from denominator akan sentiasa always open bracket. Always open tetapi kalau X pada bahagian numerator, kita akan follow inequality sign kita. Okay. Follow inequality sign, pastikan yang sudah factorize dan zero di kanan. Okay. So, tengok inequality sign kita. Dia tak ada equal dekat sini. Meaning that yang bahagian numerator pun kita akan open bracket. Tapi kalau bahagian numerator ini dekat sini ada equal, dia akan close. Okay. So, proceed kepada table of signs. Okay, ini adalah template table of sign kita. Alright, so kita akan fill in the first column seperti biasa. Kita ada test value. And then kita akan masukkan semua linear factored form kita ke dalam table. So, kita ada x minus 4 dahulu. Letak di bahagian sini. And then kita ada x plus 3 the next following row. And then habis sudah kita isi semua kita punya factored form, kita akan ambil combination. Okay, overall gabungan ini untuk letak di row yang terakhir. So, we have x minus 4 over x plus 3. Alright. And then number line kita kalau kamu masih tak pasti, tak yakin, boleh buat dulu number line di bahagian atas ni untuk confirmkan your x. Okay, so kita ada negative 3 dahulu, baru 4, negative infinity and infinity. So, bila you label, pastikan you punya column cukup. Okay, so we have in negative infinity, negative 3, 4 and also infinity. Okay, so boleh padam lah kamu punya uh, number line ni. And then baru kita fill in kita punya table of sign. Okay, so Fill in your test value di antara negative infinity, negative 3. Madam akan ambil negative 4. And then between negative 3 to 4, I'll take 0. And then from 4 to infinity, Madam ambil 5. Okay, and then kamu akan buat uh, proses untuk substitute nilai X ke dalam setiap faktor kita. So, I'm quickly going to write down semua sign di sini. We have negative, negative. Negative plus and positive positive okey so combination negative negative akan menghasilkan plus minus plus is minus and plus plus is plus okey so kita dapat table yang berbentuk begini And then kita akan pilih kita punya jawapan. Okay, so jawapan kita berada di Row yang terakhir di mana untuk kita semak, kita akan tengok yang di sini. Kita nak less than zero. Maksudnya kita nak nilai yang negatif. Okay, so this is our answer. Dan jawapan kita akan ada di bahagian sini. Okay, so kita nak jawapan kita berada di antara negative 3 and 4. Ok, now untuk bracket dah mudah sebab kita sudah tentukan dari awal tadi. So, untuk negative 3 akan always open bracket. Untuk 4, ok, tadi kita tulis 4 also akan open bracket. So, kita ada both as open bracket. And then boleh tulis dalam set form. Curly bracket, x double dot. X is in between negative 3 and 4. Simbolnya adalah open, open, ...and close curly bracket. Okay. And now, kita proceed kepada soalan C... ...pada muka surat 24 nota. Okay. Uh, untuk soalan C, kita nampak kita ada per di sini. So, ini adalah rational inequality. Okay. Salah satu hint untuk kita tahu rational inequality... ...adalah bila mana kamu ada per... ...dan di bahagian denominator ada unknown. Okay. Contoh, kalau katakan soalannya... ...2X over 5 less than or equals to x plus 2 over 3. Okey, ini bukan rational inequality. Okey, kenapa di bawahnya tiada x atau tiada unknown. Okey, so ini tak perlu pun buat table of sign, masih boleh solve. Okey, tetapi kalau soalan yang ada x di bahagian denominator, okey, so itu adalah rational inequality. Mesti guna table of sign. Okay. So untuk soalan ni, kalau ikut step tadi kita dah belajar right hand side mesti zero. Soalan ni belum zero. So apa kita perlu buat adalah pindahkan one to the left hand side. Jangan cross multiply x plus one jadi darab di sini salah. Untuk rational, Madam dah bagi uh, hint tadi, do not cross multiply sebab kita tak tahu yang kita darab ini positif atau negatif. So, jangan buat. Kita hanya boleh pindahkan. So, kita ada 2 over x plus 1 minus 1 less than or equal to 0. And remember, bila rational inequality aim kita adalah kita hanya nak pastikan left hand side ini ada single sahaja fraction. Supaya kita boleh denote siapa di denominator, siapa di numerator untuk masuk dalam table of sign Okey, so cuba aim untuk pastikan ada single fraction sahaja. So ini tak boleh kita ada dua ni sebenarnya. Okey, one itu dia boleh ditulis sebagai one over one. So untuk dapatkan single fraction sahaja kita perlu samakan pembawah equal denominator. So apa yang mereka akan buat adalah bahagian ini kita akan darab dengan x plus 1 supaya pembawahnya atau denominatornya sama. Okey, so apa kita ada di sini adalah 2 minus, tolong hati-hati dengan sin. And then kita ada over x plus 1 secara keseluruhan. Okey, less than equal to 0. And then kita akan simplify lah. Okey, so tolong expand dengan hati-hati ini dengan ini. Negative sin itu, so kita akan ada 1 minus x. Okey, over with x plus 1 less than and equal to zero. Okey, bila kamu tengok macam ni, sebenarnya kita dah pro, boleh proceed kepada step yang seterusnya. Okey, bila kamu dah jumpa single fraction, kita perlu factorize. Okey, factorize. So, macam mana nak factorize? Pastikan boleh dapat linear factor. So, kalau tengok pada soalan ni, kita tak perlu factorize pun sebenarnya sebab kita sudah ada linear factor bahagian atas, linear factor bahagian bawah. Okey, so dah dapat bentuk macam ni. Kita take note this one, x-nya adalah 1. Okey, macam mana nak dapat, kamu boleh buat macam biasa ya. 1 minus x is equal to 0, so x adalah 1. Okey, untuk bahagian bawah denominator kita ada x equals to negative 1. Okey. Okey now madam suruh untuk rational inequality kamu define siap-siap dia punya bracket ok so bahagian denominator x yang ini always open ok hafal yang tu always open bahagian numerator bahagian atas kita akan sentiasa follow simbol di bahagian sini kalau dia ada equal kita akan close bracket ok, so ini close bracket, kamu tolong buat table of sign sendiri cuba dapatkan jawapan dan tulis dengan betul, ok, last question yang madam nak discuss adalah soalan G ok, untuk soalan G uh, patternnya sedikit berbeza daripada yang sebelum ni kita pernah solve ok, now, uh, before kita tengok madam nak drag attention kamu let's say bukan ini soalannya Okay, madam bagi kamu satu contoh soalan x square minus 5x plus 6 Okay. divided by x Okay. greater equal 0 Okay. kalau kamu jumpa soalan macam ni ini adalah rational inequality sebab di bahagian bawah ada x so kita akan follow every step 0 right hand side jangan cross multiply and then you must factorize bahagian numerator and denominator So mesti factorize atas dan bawah. So kalau kita tengok atas ini boleh di factorize, kamu mesti factorize. Okey, jadikan dua bracket macam tu dan bawah pun mesti factorize if boleh factorize. Okey. So contoh soalan kita sekarang ni dia bagi yang straight away sudah factorize pada kamu. Okey, we check one by one. The first one, step yang pertama mesti right hand side zero. So done. Tak perlu cross multiply, tak perlu apa-apa. Next, kita akan terus factorize. Okay, factorize numerator and denominator. Okay, bahagian atas ini sudah factorize form. Okay, linear factor, linear factor. So, you tak payah buat apa-apa. Di bahagian bawah, yang ini yang ada pelajar yang akan keliru. Okay, sebenarnya bawah ini kamu boleh straight away letak kurungan. Okay, dia sudah linear factor sebab dia x power 1 tetapi pelajar tak pandai baca nilai X dia. Okey, untuk yang atas, okey, bahagian atas kamu boleh baca X is equals to negative 2. This one, X is equal to 3. But yang bawah biasanya tak berapa pandai baca Okey, So this one Kalau kamu tak nampak Dia sebenarnya boleh ditulis sebagai X minus 0 Okey, So that kamu jumpa Oh it's actually X is equal to zero. Kalau tak nak tulis minus 0 boleh juga plus 0 sama sahaja maksud dia okay. Yang penting kita akan read dia as x. So this one is x equal 0. Okay, cuma kebiasaannya kita takkan tulis plus atau minus 0. Kita hanya let dia jadi x. So ini ada satu nilai x di sini which is x equal 0. Okay, now kita sudah factorize atas, bawah pun sudah factorize. Next kita akan take note kita punya nilai x. Okay, so please bahagian atas kita ada x equals to negative two. This one is x equals to three, and this one bahagian denominator kita ada x equal to zero. So remember untuk rational inequality, madam suruh kamu decide siap-siap bracket. Okay, so always yang bawah dahulu bahagian denominator okey nilai x nya kita akan sentiasa open bracket always open okey yang bahagian atas okey kita ada dua nilai x dari bahagian atas ya yeah. numerator ni ada 2x so both akan ikut simbol yang sini okey remember ada sentiasa ulang nak tengok simbol pastikan sudah kosong dan sudah factorize. so you follow simbol itu dia ada equal, disebabkan ada equal bermaksud this one akan close, this one also akan close bracket. Dua-dua daripada atas, ada equal sign sini, so dua-dua akan close. Okay, done. Next, kita boleh proceed kepada step keempat iaitu table of signs. So, table of signs untuk soalan ni ada sedikit perbezaan. Ok, ini adalah template table of sign untuk soalan G ni. Okay, kalau kamu perhatikan dekat sini, lebih banyak row dan lebih banyak column berbanding soalan sebelumnya. Why? Sebab kali ni kita ada banyak linear factor. Ok, so kita try isi kita punya table of sign dahulu. Ok, so bahagian sini kita ada test value. Okay, now untuk faktor. Kalau perasan kita ada tiga faktor. Dua di bahagian atas. So, Meda akan tulis dahulu. Kita ada X plus 2. And then we have X minus 3. And di bahagian bawah, kita ada satu lagi linear factor which is X. Okay, so semua akan dimasukkan ke dalam kita punya table of sign. Okay, so that is why kita ada pertambahan di sini row lah. Sebab kita ada tiga linear factor. Okey, and row yang terakhir adalah gabungan kesemuanya, which is kita ada x plus 2, x minus 3 divided by x. Okey, untuk number line, x yang kita ada adalah ini. Okey, so kita start dengan negative 2 and then we have 0 and 3 ikut susunan. So kita ada negative infinity, infinity. So pastikan kamu plan kamu punya column. Actually kalau ikutkan kita perlu ada satu column dua kolom, tiga kolom dan empat kolom. That is why satu, dua, tiga, empat. Okay, so your row and your column boleh berubah bergantung kepada berapa banyak faktor yang kamu ada. Okay, so media akan fill in di bahagian atas ini. Sini adalah negative infinity, negative 2, 0, 3 and infinity. So you boleh start fill in your test value. So bahagian sini kita boleh pilih negative 3, this one boleh pilih negative 1 antara 0, 3 boleh pilih 1 and 3 to infinity boleh pilih 4 ok now kita cuba masukkan dia punya test value ok ke dalam kita punya setiap factor so this time kerja kita lebih banyak sebab kita kena masukkan x pada setiap factor ok so bila ganti masuk negative 3 plus 2 negative negative 3 minus 3 negative and this one Okey, yang ini you sub in negative 3 sahaja. So memang negative value. Same goes untuk negative 1. Cuba masukkan. Okey, so madam makan dapat dekat sini plus minus minus. Okey, proceed to 1. Kalau ganti masuk kita akan dapat plus minus plus. And last one plus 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 Okey, this time cara untuk kita dapat jawapan di bahagian final row. Okey, untuk final row sebelum ni kamu hanya ada dua sahaja. Okey, kamu hanya darab begini. Negatif darab negatif you straight away dapat final row. Tapi this time kita ada tiga di bahagian sini. So macam mana nak dapat jawapan untuk final row ni? Okey, kita akan darab one by one. Okey, tengok bahagian sini dahulu ya. Okey, kita akan darab negatif dengan negatif akan menghasilkan positif. Okey, so positif ini pula, kita akan darab one more dengan negatif ini. So, positif darab negatif, final answer akan jadi negatif. Madam tunjuk lagi sekali. Darab dulu positif and negatif, you times. Eh? So, positif times negatif dapat hasilnya negatif. Hasil negatif ini, you darab dengan negatif yang bawah ni, akan dapat final answer plus. Okay, one more time. Positive times negative, negative. This negative times positive dapat, negative. And last one, positive times positive dapat positive. This positive times again another positive, so you akan dapat final answer, positive. Okay. And then kita nak pilih jawapan. So jawapan yang berada di row terakhir ini kita pilih berdasarkan simbol di sini. Kita nak greater equal zero means kawasan yang positif. Okay, so our answer should be di kawasan sini dan kawasan sini. So kamu hanya tinggal tulis dulu jawapan. So kita ada dua set di sini. Negative two zero and then one more three infinity. Okay, and then tentukan bracket very simple sebab kita dah list down di atas tadi. So, negative 2, negative 2 close. Okay, 0. So, untuk 0, open. So, open kan dia. And then, we have 3. Okay, so 3, close. 3, close. Infinity always open. So, disebabkan ada dua set jawapan, kita akan union di tengah ini dan tulis dalam set form. Okay, so finish off all questions sehingga soalan H. Kalau ada apa-apa pertanyaan, boleh direct PM Madam.